Baiklah saudara, bagi mengikuti laporan cuaca semasa dan hari esok, kita ke Jabatan Meteorologi Malaysia bersama pegawainya Abdul Aizad di sana. Silakan Abdul Aizad. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk pengetahuan umum. Met Malaysia baru saja melancarkan operasi pembenihan awan melibatkan negeri Perlis dan juga Kedah. Ia agar bertujuan untuk meningkatkan sumber air di kawasan empangan dan juga tadahan di kedua buah negeri tersebut. Bagi paparan imej satelit pula, kelihatan kelompok awan aktif telah terbentuk di kawasan sekitar Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Perak dan juga di Sarawak melibatkan bahagian Muka, Bintulu dan juga pedalaman Kapit. Bagi keadaan cuaca semasa pula, kelihatan hujan hampir terdapat di kesemua negeri Selangor dan juga Perak, turut kelihatan di Negeri Sembilan dan juga sedikit di kawasan Melaka. Di samping itu, di Sarawak pula hujan lebih tertumpu di bahagian Muka, Bintulu, Miri, Limbang dan juga pedalaman Kapit. Manakala di Sabah pula hujan yang datang dari perkapalan Sulu memasuki bahagian Sanakan bagi negeri Sabah. Bagi ramalan cuaca malam ini pula, Met Malaysia menjangkakan hujan akan meliputi di kawasan selatan Kedah, sekitar negeri Pulau Pinang, Perak, Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga Johor Barat melibatkan daerah Mua, Batu Pahat dan juga Pontian. Di samping itu, di Sabah dan Sarawak pula hampir terdapat di kesemua negeri berkenaan. Sekian dahulu laporan cuaca buat petang ini. Dapatkan informasi cuaca di laman Sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdul Aizad. Assalamualaikum.